Pasukan jambatan ini adalah pasukan daripada 4 skuadron Regimen Askar Jurutera Diraja Jambatan yang berpengkalan di Gemas. Mereka mempunyai beberapa dua set jambatan pontun yang boleh membuat jambatan pontun sepanjang 200 meter. Untuk kali ini, oleh kerana laluan yang halangan berair ini lebih daripada 200 meter, kita akan melaksanakan pembinaan pontun sebanyak dua buah rakit berat yang boleh membawa muatan setiap satu 90 tan ataupun MLC 90. Dan yang kita lihat sekarang ni adalah yang dipanggil tactical floating bridge ataupun jambatan tactical ponton. Fungsi dia untuk menggerakkan pasukan sahabat ke kawasan menyeberang apabila kita ada halangan. Di dalam operasi ini kita ada halangan berupa tasik. Jadi untuk menggerakkan pasukan tempur meneruskan gerak mara, jadi memerlukan kita punya aset jurutera ponton ini. Dalam membantu operasi gerak mara formasi ini, aset ini dipunyai oleh pasukan 4 skuadron jurutera jambatan. Jadi dalam melaksanakan ini, pasukan tersebut mempunyai tim tinjauan untuk meninjau kawasan titik pelancaran, memilih titik pelancaran. Dan kawasan ini dipilih kawasan yang sesuai untuk mengendalikan apa nama ni aset ni. Jadi kalau kita lihat kawasan ini telah di apa nama ni bersihkan untuk membolehkan kenderaan jambatan ini menghampiri gigi air. Dan kalau lihat kalau tanah di sini agak lembut sebabkan kenderaan ini berat, jadi kita menggunakan yang kita panggil road expedient untuk membantu memberikan ketahanan kepada tanah supaya kenderaan ini boleh digerakkan. Dan kalau kita lihat apa nama apa yang berlaku sekarang ni, modul standard modul ni sedang dilancarkan dan untuk membentuk sebuah heavy rah ataupun rakit. Rakit ini berkekuatan untuk boleh membawa kenderaan sehingga MLC 90. Dan pada latihan yang pada hari ini, kita akan melihat rakit ini akan menyeberangkan dua kali gempita kepunyaan pasukan sahabat. Mereka ini mendapatkan latihan di pasukan di Gemas untuk menyediakan mereka secara untuk kompeten bagi membolehkan mereka melaksanakan tugas-tugas mereka seperti yang dapat dilihat pada pagi ini.